Huruf apa ini, Nak? J. I. G. Ya. Yang kedua. Huruf apa ini, Nak? K. U. Q. Ya. Yang ketiga. Huruf apa ini, Nak? L. Ini? E. Le. Ya. Yang keempat. Huruf apa ini, Nak? M. O. Mo. Ya, ditutup lagi. Yang kelima. Huruf apa ini, Nak? N. A. Na. Na. Oke, yang terakhir. Huruf apa ini, Nak? P, benar ini? I, benar. P. P. Thank you.